Assalamualaikum, selamat pagi. Okay, game ini aku nak hanyirkan kat Soft Rock ni, keluaran SP 3 color. Okay, jadi ni first block aku untuk game casting. Aku pun baru nak belajar. Nak belajar kita geng. Kita baru nak belajar. Bismillah. First cast of the day. Jauh air. Jauh. Kat sini. Kat sini ni. Kat sini. Hai. Astaghfirullahalazim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah. Dia cium je, Mat. Ya, first cast of the day. Woohoo. Alhamdulillah. Gang. Mi, mi, oleh, mi, oleh.
Cuzi dari Pamaska. Kau pun? Sama juga? Pamaska. Tempat pot tidak naya. Bisa. Ujung kali. Aku ilis jatuh. Oh, kecil jatuh bah. Oh. Kebjaan. Itu kenangan. Di besar lagi. Okay. Roger. Ilis, geng. Alhamdulillah. Terima kasih. Membesar dengan baik. Bye-bye. Go. Yahoo. Hanyir. Betul juga. Nampaknya kita dah hanyir. Kita cuba hanyirkan yang warna hijau, Mat. Hijau menawan, Mat. Bismillahirrahmanirrahim. Mi bantuan mi. Bantuan. Oh, mama cikai. Okay. Alhamdulillah. Hanyir. Hijaunya hanyir, geng. Ciumnya. Ha. Lucu, geng. Lucu. Lucu, Mat. Besar tu, Mat. Boom. Side of camera guys. Woohoo. Alhamdulillah. Hanyir terus. Terbaik. Alright, geng. Ikan ketiga, geng. Sabar, Mat. Ikan ketiga, geng. Ha ha ha. Sight of the day. Yeah. Woo me. Yeah.
Fish on, fish on, gang, fish on. Tangkut. Sister. Yeah, fish on. Yeah, hanyir, hanyir. Curut. Lepas ya. Sangat sehat.